Penyakit jantung kekal menjadi penyebab kematian nombor satu di Malaysia. Kalau kita lihat statistik yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, dikatakan hampir satu di dalam enam kematian adalah disebabkan oleh kanser. 73% jumlah kematian berpunca daripada penyakit tidak berjangkit direkodkan di hospital kerajaan. Data menunjukkan ada hampir 75,000 penduduk di Malaysia menghidap penyakit Parkinson. Malang tidak berbau. Lebih merunsingkan sekiranya anda mengalami atau menghadapi masalah kesihatan yang agak kritikal seperti Alzheimer, serangan jantung, lumpuh, Parkinson mahupun kanser. Lebih membimbangkan sekiranya rawatan ini memerlukan perbelanjaan yang agak tinggi. Namun, sekiranya anda penerima bantuan sara hidup, golongan kelainan upaya berusia 18 hingga 65 tahun, golongan B40 ataupun pendapatan 40% terendah dan golongan M40 dengan pendapatan kasar tahunan tidak melebihi RM100,000, kerajaan mempunyai sesuatu untuk mengurangkan beban anda. MySalam menawarkan skim perlindungan kesihatan takaful percuma. Ia dijangka memberi manfaat kepada kira-kira 8 juta individu. Skim ini melindungi anda daripada 45 penyakit kritikal termasuk polio atau apabila anda dimasukkan ke hospital. Bantuan dalam aspek kewangan disediakan sebagai gantian pendapatan anda ketika dilanda musibah kesihatan. Ya, kerajaan menyediakan bantuan buat anda. Apakah jenis bantuan dan manfaat yang MySalam sediakan? Bagi golongan B40, bantuan one-off faedah bayaran penyakit kritikal disediakan sebanyak RM8,000. Dan bayaran gantian hospitalisasi sebanyak RM50 untuk tempoh maksimum 14 hari setiap tahun bersamaan RM700 turut ditawarkan. Manakala bagi golongan M40, anda akan menerima one-off faedah bayaran penyakit sebanyak RM4,000 dan bayaran gantian hospitalisasi RM50 untuk tempoh maksimum 14 hari. Dengan syarat, anda mendapat rawatan di hospital kerajaan, hospital perubatan universiti atau hospital tentera. Buat golongan M40, jangan lupa untuk mendaftar sekarang bagi melayakkan anda menerima faedah skim ini di laman web www.mysalam.com.my sehingga 31 Mac. Bagi individu bujang dan kelainan upaya, anda boleh membuat tuntutan mulai Mei nanti. Jadi, ayo manfaatkan kemudahan ini.